Ahli Majlis Tertinggi UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan dan bekas Pengerusi Felda Tan Sri Syahril Abdul Samad dihadapkan ke mahkamah atas pertuduhan berkait Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Pada prosiding di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur itu, Datuk Seri Ahmad Maslan berdepan dua tuduhan, manakala Tan Sri Syahril satu dakwaan. Langsung di kamar berasingan. Pagi tuduhan pertama, Datuk Seri Ahmad Maslan didakwa tidak melaporkan pendapatan RM2 juta yang diterima daripada Datuk Seri Najib pada 2014. Dalam tuduhan kedua, Ahli Parlimen Pontian itu didakwa memberi kenyataan palsu ketika diambil keterangan oleh penyiasat SPRM Julai tahun lalu. Bekas Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri itu dibenar diikat jamin RM0.5 juta dengan seorang penjamin. Beliau terus diarah menyerahkan pasport kepada mahkamah dan 21 Februari ditetapkan bagi sebutan semula kes. Sementara itu, Tan Sri Syahril didakwa tidak melaporkan pendapatan sebenar dengan tidak mengisytihar pendapatan RM1 juta yang diterima daripada Datuk Seri Najib Tun Razak pada 2014. Beliau mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Mahkamah membenarkan Ahli Parlimen Johor Bahru itu dijamin RM350,000 dengan seorang penjamin. Pasport miliknya juga diarah diserah ke mahkamah dan kes disebut semula 24 Februari depan.